apa? Aku tak bisa menahan langkah kakimu. Hi, good morning everybody. Morning. Hari ni kita hari ke ke apa Chen? Keempat di Izmir. Bumi hari Izmir. Keempat di Izmir. Oh, bagus juga benda ni. Boleh kita betulkan rambut ya. Sebab kita pegang sendiri, kita boleh betulkan rambut ya. Okey. Hari keempat kita di Izmir. Allahuakbar. Hari keempat kita di Izmir. Okay. So kita nak pergi ke salah satu tempat yang cantik tepi laut dan mahal. Hello. Morning guys. Say hello to everybody. Hello. Apa khabar orang Malaysia? Ha ha ha. Apa tu? Tu buat apa? Oh, wait. Okay. Okay, nama tempat tu ialah Chesme. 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 Apa hotel? Hotel kita. Tak lah, Grand On Tour. Grand On Tour di Chesme. Ya, merhaba, merhaba from Turkey. So, ialah pagi lagi. Tapi kat sini sebenarnya kan, pagi kan, cepat terang tau. Pukul 6, terang and sejuk gila. Tengah hari dia panas. Malam dia sejuk. Petang dia sejuk. Okay. Tengok, kalau kata tengok kat luar ni, diorang tengah nak angkat-angkat barang. Nampak tengah angkat-angkat barang, nak pack, nak masukkan dalam bas tu. Okay, kita tengok seorang-seorang keluar. Siapa tu? Oh, itu kita punya assistant director. Dan kita punya technical team. Kita ada Abang J tu, tengah bawa bag tu. Itu wardrobe dengan makeup kita. Ini director kita. Director kita banyak baju dia bawa. Nampak tak tu? Ini kita punya cameraman. Abang Jufri. Okay. Director kita ni. Mana? Dah naik ke? Oh, bukan. Dia pun tengah angkat bag juga. Kat dalam tu kita ada producer kita. Macam mana nak close up? Zoom tak boleh? Boleh. So, kat dalam tu kita ada producer kita. Nampak? Boleh close up. Jeng-jeng. Okey. Hi. How are you? Good, tapi sejuk kat luar. Kenapa sejuk? Sebab sejuk kat luar. Dia punya ada matahari tapi sejuk. Itu dia. Malam dah sejuk. Okay, thank you. Hari ni rambut siap kan ni. So nak pergi beach. Nak pergi beach. Nampak orang kaya tak pergi tempat mahal. Okay, so kita dalam bas kita. Okay. Hello. You wave at. Hello. Semua makan. Lama makan ni kan? Nyanyi kan? Sebab hari tu kita datang tak masa betul kan? Ni tak kena pensumbat je. Ya, yeah, ni Kak Ina. Sumbat apa tu? Okey. Dia nak serius pagi-pagi ni. Sebabnya cuba angkat beg. Abang Ji. Abang Ji okey. Ni kita punya makeup dan baju, wardrobe. Abang Ji. Tak kerja lagi. Mana yang lain ni? Saya berada di akhir. Mana semua ni? Pagi-pagi muka dah sejuk.
Okay, ini kecil. Hi, what up? What's up? Dia pelakon Turki yang kita jumpa kat sini. Merhaba. Merhaba. I'm from Turkey. I love Turkey. Turki, yeah. Itu Mrs. Lali. Mrs. Lali ni adalah mak kepada Suzan. Dia orang Turki. Where are you from? Huh? Where are you from? From Izmir. Okay, come. Go out. Girls. Excuse me. Okay. Hello, girl. Excuse me. Hey, girl, get out. Squeeze me. You, yeah, girl. Okay, come. Get out. And let's go and take picture. Sini lah tim-tim cintaku di bumi Izmir yang sampai ke sini, Cik Mat. Hai. Gambar. Okay, jom kita turun angkat gambar. Okay. Hello, good morning Mrs. Lali. Good morning my son-in-law. How are you doing? Future. We're going for the next adventure. Sorry. Okay. Sorry. Okay, ni Haji Jufri. Yeah, I Haji belum lagi. Yeah, itu doa. Insyaallah. Terima kasih. Romain kita. Alhamdulillah. Mari kita bergambar eh. Okay. Okay. Jom kita turun. Ke bawah gambar. Mana pula? Oh, ada situ. Okay. Okay. Kita turun bawah. Jing, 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 jing. Oh, sejuk. Serius sejuk. Sejuk pagi ni. Okay. So, kita yang ada dekat sini, khas adalah saya. Ada Mrs. Lali. Mrs. Lali. Say hello. Hello Malaysia, we are in front of Onto Hotel. We're moving to another hotel for the next scenes that has to be shoot for Cintaku di Bumi. I thought you're supposed to speak in Turkish. Oh, hello everybody, how are you? That's not Turkish. Translated in Turkish. Merhaba. Onto translator. Merhaba. Teşekkürler. Okay. Alright. Okay. So, so kita ada Kak Yati dan Kak Sherry. Hi. Hello. Okay. Hey, Haji. Okay. So kita tengah tunggu. Siapa lagi yang tak ada? Oh, ada. Abang Nabila. Nabila. Kita tengah tunggu Raisha. Kita tengah tunggu juga. Kita ada satu reporter daripada Malaysia kita bawa. Naji. Abang Naji. Okay. Mac. Okay, jom, come. Okay. Okay, ada masalah kat dalam. Kita tengok kat dalam. Ni orang hotel sini. Merhaba. On tour hotel. Okay, ni hotelnya kita nak move ke hotel lain. No. Hello. Comel juga kan? Eh, mana Bella? Kita pergi tengok dia makan eh. Kau mencuba lagi ku lagi ku tak peduli. Cumi kita nak pergi cek cumi. Cumi dia pagi dia ada sesi membawang kat sini rupanya. Patutlah dia tak keluar. Dia ada sesi membawang nampak belakang tu. Apa tak. Pagi dia membawang dengan reporter dengan Naji tu. Kita pergi tanya dia. Hello, good morning everybody. Good morning. Inilah muka Nabila Razali kalau baru bangun tidur. Tanpa make up. Ada make up lah.
Ada make up. Tak apa, nanti esok kita cuba kita ketuk bilik dia masa dia belum make up. Okay. Naji. Buat live ke apa ni? Ni Naji. Lala gemuk. Okey je. Okey. Tu Noah Noah. Tu assistant director Noah. Kita. Oh, dia makan lagi. Ingatkan tadi dah makan. Dia makan let's lagi. Okey. Jamal. Merhaba. Alright. Okey. So ni antara makanan dia tunjuk sikit. Makanan breakfast kat sini. Dia punya apa? Bella cinta lagi untukku. Bella. Hi, good morning. So hari ni kami akan bergerak ke Alkati. Chesme. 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 Alkati tu tempat yang mahal tu. Ya, betul. Lepas tu ke Chesme. Hari ni Farah tak ada scene. Serius lah? Yes. Okay, okay, kita nak bergambar. Oh, tengok matahari dari pagi. Very nice. Okay. Tak nampak apa dah silam. Kau nak ambil gambar, kita ambil gambar dia lah. Silam tadi ni. Ha, silam. Ada kotak kotak. Antor. Antor. Good. Gambar ni keluar suara. Antor. Antor. Oh, ingatkan tadi video. Hantu. Tak ada kira ke? Betul ke apa hantu tu? Hantu. Okey, Noah. Noah. Ha, dah. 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 Noah. Let's go, let's go. Bilik 207. Okey, dah pulang kunci. Jangan takut. Bilik. Pulangkan. Okey, siapa yang dah pulang. Nampak kami ke kan?
Okey, hari ni kita orang dah nak bergerak ke nanti datang balik. Al-Kati, tapi kita akan datang balik kan. Jadi hari ni bergerak ke tempat peranginan yang macam mahal sikit lah. Jadi mungkin dia punya environment lebih best daripada ni. Now nak naik bas dah. Nak bergerak ke sana. Bas, oh bas. Bas, oh bas. Sambung Ji. Jangan awi. Okay. So kita punya hero kat belakang sedang menyanyi. I did. Dia malu. So Ji di Turki, di Malaysia sekarang pukul 12. So ni adalah skandal Bella. Hai. Apa? So approve tak approve korang? Ni ha. Ni dah approve tak approve Ji. Ha ni. Ha, lagi tu bagi bunga. Ya, janganlah tu tunjuk orang ya. Ha. Oh, tak boleh yang eh. Yang pula. Over yang yang. Lambat lagi chat dia. Lambat lagi. Kau sembang gosip. Okey, Alia buat depan. Ni kreatif skill punya ke? Okay, go. Alia buat depan pula. Bagi hantar list. Something that you waved at. Masuklah dalam. Sekejap. Awak nak duduk luar? Cukup Noah? Dah, kecil tu aja. Kecil tu aja. Abang ni nak datang. Pesanan.